kita. Welcome back to the channel yang kata Naura. Yo lai senang nang. Yo lai zaman ska. Lai bong baru, lai tu baru. Okay. Senang gua maya, senang nyao. Nak jan pi baju emerul lai pi. Nga lai tu absen mong tu nang. Sampai ke vlog pun lah senang tu. Main dan cek poin ni. Ke vlog pun ya senang ngam tu. Senang ngam. Tak bon nen. Tak je. Kamu rupa itu kan RJ na. Tau pergi bah kat ada poin ni ya. Cenang nih hak. Payung ini. Payung nih hak. Amensika. Tak kayung ni nang. Tengah yo. Tengah sini. Hello. Iwa. Iwa bang lah tiang. Kap kelau. Baik ikut ibu kelau. Lalau nga. Lah. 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 Kau set ki ye
dua adik dok. Terus kapan? Tuh kedua ini. Nila dua, nila dua, banyak dua, banyak bukan dua, banyak bukan dua, boleh. Banyak macam. Ini yang video asyik dong. Ini tu asyik. Nak dah rak kan ni. You kelan mampu kan dong. Ini semuka. Masuk kan. Eh nga. Yang nur tipe? Ni ayo semua. Kelas B. Kelas 4. Istad ai. Kanu senam B? Senam. Dah tu exam B. Rekod bang ah. Ibu sok ini tentang wa. Wi cicat nang. Jong jauh tai yo nang. Jauh ba nang. Agak piu kan sini nang. Wan sini nang ba mun. Baik yo bang ah. Baik. So han. Pasok bang nang. Sam tra nang ibu. Bye, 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 Ma. Ma. Guys, halo Pojwa. The Pojwa, kata. The Pojwa. The Pojwa.1 hour later. Ile. Semurit mah. Semurit mah. Semurit. Anjing ni. Hello, Pak Ba. Kata you Pak Bol Suai. Kata kedai ke Portugal or France? Portugal Turki. Portugal Turki. Nga krau yi cha na ga Turki krau. Turki nang? Turki. Portugal. Bae ni you mo wo ra Portugal. Pak Ba. Di komenan, pini yi cha be. Tawa emak job Portugal. Emak job Turki.
Kata masih sedang kok. Ra, temu. Roni, hai na bro. Ping. Woo, Zoom Turki ajet lap ni. Yang ping cek yang kelam gua. So, mentu the no outri to last time saya complaining. Tanya ke dah? Kau dah tanya. Dia baby. Laptop Portugal or not? Kau on rem tang? Ikut, ikut. Kau dah detik kena sahaja. Saya nonton wah. Dah dah susu. Dah susu. Dah susu. Dekut Turki. Ah, kengam sen deh. Kengam ni pun mungkin. One hour later. Hello, Biba. Yo, dekut ke bol, jump ke bol. Dekut ke bol, jump Portugal lil not. Pirjan dapat BPK. Bukan dokumen ni, Portugal. Bukan dokumen ni. Masih dah. Good night, Biba. Kamu teh. Sama nih, bye. Next match. Berapa aja so? Berapa? Delapan jam so. Mustap. Oh, cek jadu pang. Bye. Good night.